review sikit pasal Terang Bulan. Kita beli daripada DAENG Signature Kitchen. Okay, kita boleh COD boleh, kita boleh pick up pun boleh. Hari ni saya pick up sendirilah. Okay, mari kita tengok dalam dia macam mana. Tada! Si mantap kan? Mantap kan? Ini cheese, nestem, kacang, ni normal. Ini coklat. Tengok. Kita rasa sikit. Mantap. Ini coklat punya. Kita rasa sikit. Macam mantap kan. Ini adalah Terang Bulan yang memang terbaik lah. Memang terbaik. Rasa dia lain pula. Excited tengok kan. Rasa yang kacang. Hati. Belilah. Okey, ni six flavor. Harga dia RM12. Ha, jadi kita ada pilihan lain tau. Selain six flavor, kita ada four flavor. Yang ni four flavor. Four flavor ni harga dia RM10 je. Tapi tengoklah dia punya isi dalam, mantap baik dia peladang lah. So guys, kalau you guys terasa nak beli Terang Bulan baik daripada ladang ni, boleh cari di Facebook DAENG Signature Kitchen ataupun boleh order WhatsApp saja 0168655910. Ada KK lah, ada Kota Kinabalu, Sabah. Okay, ini memang terbaik daripada ladang, memang terasa sekali, memang nak lagi lah. Okay, okay guys, jangan lupa subscribe.